Bismillahirrahmanirrahim. Apa khabar orang-orang Sabah? Hari ini adalah hari kedua terakhir kempen pilihan raya Dewan Undangan Sabah dan uh, sudah sampai masa dia untuk saya terangkan realiti dan situasi Sabah pada hari ini untuk orang-orang Sabah faham apa yang harus kita lakukan pada 29 November ini. Pertama, kita akan pergi kepada realiti Sabah pada hari ini. Realiti pertama yang orang Sabah perlu tahu dan wajib tahu, Sabah sekarang menjadi sangat mahal. Bukan sebab pilihan raya semata-mata, tetapi disebabkan kekayaan dan potensi besar Sabah. Tambahan lagi dengan keputusan Mahkamah Tinggi yang memutuskan Kerajaan Persekutuan berhutang dengan Sabah selama hampir kira-kira 48 tahun dan hak 40% orang Sabah dikatakan bakal diberikan kepada orang Sabah. Apa maksudnya di sini? Maksud dia duit yang sangat besar akan sampai ke Sabah dan ini telah menarik minat semua parti termasuk calon bebas untuk bertanding dan menguruskan wang ini. Buktinya 596 orang bertanding dan purata calon pada setiap dun adalah kira-kira 7 hingga ke-8 penjuru dan tertinggi sebanyak 14 penjuru. Nah, nampak kan kamu? Perumpamaan dia beginilah. Sabah ini ibarat dia sebuah rumah. Rumah ini tersimpan banyak emas, harta. Malah tersebar luas bahawa Hutang yang sekian lama tidak dibayar akan bakal dilunaskan dalam masa terdekat. Jumlahnya bukan sedikit, berpuluh ataupun mungkin beratus bilion ringgit. Sudah jadi begitu, maka ramailah orang yang datang menjenguk. Yang mengetuk pintu, ada yang datang dari jauh, ada yang datang dari dekat. Semua manis mulut bahu menawarkan diri jadi ketua keluarga. Atau mungkin juga menjadi sebahagian daripada keluarga. Kenapa mereka ini berminat sangat? Sebab yang pegang kunci Sabah, dialah yang akan menguruskan kekayaan Sabah. Realiti kedua adalah situasi Sabah hari ini yang semakin ketinggalan kita tidak boleh lagi terus ditadbir dengan kerajaan yang lemah kerana kita berpotensi untuk pergi jauh kita patutnya berada di Sabah yang selayaknya kita tidak boleh tinggal dengan jiran kita Sarawak dan kawan kita di semenanjung natijah dia orang Sabah akan kekal terperangkap dengan isu legacy yang tidak pandai selesai-selesai realiti ketiga adalah mengenai sejarah fakta sejarah yang menunjukkan pelbagai model politik yang dipilih oleh orang Sabah selama ini dari pilihan raya pertama Sabah sampailah sekarang ianya dilihat menjadi cabaran dan halangan untuk Sabah bergerak lebih laju lebih maju ditambah buruk lagi apabila caturan politik selepas pilihan raya menyebabkan keputusan rakyat yang telah memilih siapa yang mewakili mereka telah dikhianati. Ketiga-tiga realiti ini menimbulkan persoalan penting untuk kita semua orang-orang Sabah. Pertama, siapa yang perlu kita pilih? Kedua, parti mana yang perlu kita pilih? Ketiga, perlu atau tidak model politik lama dikekalkan? atau membuat perubahan dan bertindak dengan memberikan sokongan 2/3 kepada parti yang bertanding. Untuk menjawab soalan pertama dan kedua tadi di samping melihat ketiga-tiga realiti yang saya sebutkan tadi, kita orang-orang Sabah perlu fikir sedalam-dalam dia. Ya betul, personaliti calon dan juga kemampuan calon adalah faktor utama untuk kita memilih wakil rakyat. Namun dalam keadaan realiti semasa dan Sabah yang berada dalam keadaan getir hari ini, apakah jaminan personaliti calon sahaja akan dapat menyelamatkan Sabah? Kawan-kawan, saya tahu calon bebas mungkin kawan kita, mungkin saudara kita dan tidak dinafikan ada di antara mereka yang rajin dan baik. Tapi perlu diingat, lepas mereka menang ada parti semenanjung atau parti yang dikontrol oleh parti semenanjung datang tawarkan jawatan dan habuan kepada mereka maka calon bebas ini akan menyokong mereka kita undik dia sebab kita ingatkan dia bebas dan berprinsip tapi akhirnya dia melompat masuk ke parti yang kita tolak undik kita dikhianati sekali lagi saya mohon saya tahu calon bebas itu ada yang bagus. Tapi untuk PRN kali ini, saya minta maaf lah. Jadi, apa pilihan yang tinggal untuk orang-orang Sabah kalau kita ketepikan personaliti calon atau calon bebas. Di sinilah kita perlu membuat pilihan yang paling tepat untuk kita sama-sama dapat selamatkan Sabah daripada keadaan sekarang ini. Seperti yang saya sebutkan dalam video saya sebelum ini, perlunya rakyat Sabah bersatu hati. Kali ini, please, mari kita satu hati dengan menyokong parti tempatan. Kita tiada pilihan lain. Inilah satu-satunya pilihan yang kita ada, kawan-kawan. Sekarang saya percaya kita sudah jelas bab ini, tolak parti luar, tolak parti uh, calon bebas. Soalan seterusnya, undi parti tempatan yang mana satu? Sebab di luar sana ramai yang mengaku parti tempatan tetapi hakikatnya tindak tanduk mereka seolah-olah diikat oleh parti luar. Kawan-kawan, jawapannya adalah orang-orang Sabah perlu memilih parti tempatan yang tulen, yang berprinsip dan amanah tidak bergabung dengan mana-mana blok parti semenanjung sebelum pilihan raya. Jadi apa yang kita perlu pilih? Bismillahirrahmanirrahim. Orang-orang Sabah, kawan-kawan, paci-paci, bu, marilah kita semua undi parti warisan. Mengapa perlu kita pilih parti warisan? Pertama, Warisan adalah rumah kita yang sebenar. Sudah pasti apa saja keputusan di Sabah kita tidak perlu tanya orang luar, kita tidak perlu tanya abang besar. Kedua, warisan menyatukan semua kaum. Politik di Sabah tidak seharusnya mengikut acuan semenanjung di mana ya memainkan isu kaum dan agama. Parti warisan mempunyai barisan kepimpinan yang mencerminkan kepelbagaian kaum di Sabah dan mendapat sokongan di setiap zon di Sabah. After all, bukan kita di Sabah begitukah? Warisan is the best definition to describe Sabah. Ketiga, warisan merupakan satu-satunya parti tempatan yang mempunyai misi satu visi yang jelas yaitu pembangunan berfokus. Warisan tidak mahu lagi Sabah sekadar menjadi fixed deposit tetapi kita mahu Sabah ini menjadi powerhouse. Hanya warisan pati tempatan yang menyediakan blueprint lengkap ke mana Sabah akan dibawa dalam masa 5 hingga 10 tahun akan datang. Sangat jelas untuk masa depan dan anak-anak Sabah. Keempat warisan pati tempatan yang terbukti bersih semasa memerintah dan berprinsip semasa pati warisan memerintah selama 26 bulan tidak ada satu pun dan sehingga ke hari ini mana-mana pemimpin negeri yang didakwa dan dituduh di mahkamah dan masih ingat lagi semasa krisis politik negara pada tahun 2020 warisan memilih kekal bersama rakyat tidak mengkhianati amanah orang Sabah pada mereka. Parti warisan ada maruah. Warisan bukan parti yang boleh dibeli dengan jawatan menteri sekalipun jawatan timbalan perdana menteri. Bagi saya kalau pemimpin utama parti sanggup tolak jawatan demi prinsip, inilah pemimpin yang kita cari selama ini. Inilah pemimpin yang patut dipercayai untuk jaga duit rakyat. Kawan-kawan, saudara-saudari dan anak-anak muda Sabah, keadaan Sabah yang genting hari ini sangat-sangat memerlukan kita semua. Sabah perlukan rakyat bersatu. Sabah perlukan model pentadbiran baru yang disokong 2 per 3 rakyat Sabah kita perlu sokong dan undi parti yang hanya bergabung dengan orang-orang Sabah. Kerana dengan itulah barulah kita akan ada kerajaan yang benar-benar memahami rakyat Sabah dan insya-Allah dapat menjamin masa depan Sabah yang lebih baik. Kawan-kawan orang-orang Sabah, saya ingin cakap di sini. Kami di Parti Warisan tidak sempurna, pemimpin warisan tidak sempurna. Saya sendiri tidak sempurna. Sepanjang kempen mungkin saya atau pemimpin saya ada yang tersasul atau bercakap perkara-perkara yang menyinggung hati dan perasaan orang-orang Sabah. Kita semua manusia bah. Walaupun saya sedar lawan kami dengan sengaja memotong dan mengubah video dengan olahan negatif yang sebenarnya tidak membawa maksud apa yang kita sampaikan. Saya Isna Raisa Munirah Majlis mewakili parti warisan memohon maaf kepada semua orang-orang Sabah. Saya juga ingin ambil kesempatan di sini untuk memohon kepada semua rakyat N10 usukan. Pakcik, Bu, kawan-kawan dan adik-adik sekalian, undiklah saya, undiklah parti warisan. Munirah untuk usukan, suara untuk perubahan. Pakcik, buk, semimun dinakan, maku tolong aku, maku undi aku, undiklah parti warisan. Saya tidak berani berjanji bulan dan bintang. Tapi apa yang saya boleh janji? Saya akan sentiasa bersama-sama kamu. Susah senang sentiasa bersama kamu. Saya boleh janji. Apa saja aduan saya akan suarakan sehingga ke peringkat atasan. Apa saja permohonan pembangunan saya akan berjuang dalam apa juga capacity. Saya mungkin tidak sehebat pemimpin lain, tapi saya boleh janjikan kesungguhan dan komitmen penuh saya kepada orang-orang usukan. Dia Sabahan. Sabah tidak mampu lagi untuk berada terus berada dalam situasi sekarang. Dipecah-pecah dan disabung-sabung. Kita semua perlu satu hati. Kita perlu pilih parti tempatan yang satu yang kukuh yang berwawasan dan yang paling penting bersih dan berintegriti. Biar kita sendiri urus rumah kita. Biar kita guna duit kita untuk masa depan anak-anak cucu kita. Mari orang Sabah. Marilah kita undik pati warisan. Mari semua rakyat Sabah. Mari kita selamatkan Sabah.